Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Ringkasan kes COVID-19 pada 22 Jun 2020. Kes baharu dilaporkan ialah 15 kes. Rincian kes baharu, 2 kes import, 13 kes penularan tempatan. Jumlah keseluruhan kes dilaporkan di Malaysia ialah 8,587 kes. Jumlah kes aktif ialah 289 kes. Kes sembuh ialah 21 kes. Jumlah keseluruhan kes sembuh ialah 8,177 kes. Kadar kesembuhan lebih 95.23% di Malaysia antara tertinggi di dunia dan kes masih dirawat hanya 289 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM meletakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysia ku. Jumlah keseluruhan kes di ICU seramai 2 orang. Tiada yang memerlukan bantuan alat pernafasan. Kematian kosong. Jumlah keseluruhan kematian ialah 121. Nasihat berkaitan COVID-19. 1. Elakkan 3S atau 3C, sesak, sempit dan sembang dekat. 2. Amalkan 3W, wash, wear and warn. 3. Terus patuh kepada SOP. 4. Muat turun aplikasi My Sejahtera untuk membantu usaha kerajaan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 di Malaysia. Graf menunjukkan kes baru setakat 22 Jun 2020 pada pukul 12.30 hari, pergerakan purata 7 hari ialah 13.29 menurun. Pergerakan purata 14 hari ialah 18.43 menaik. Pergerakan purata 21 hari ialah 34.76 menurun. Graf menunjukkan kes baru COVID-19 nilai minimum dengan keberangkalian 90% ialah 2.92 menurun. Graf menunjukkan sisihan piawai bersyarat ialah 6.08 menurun. Sisihan piawai tidak bersyarat ialah 2.86. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah, hindari kami daripada kekurangan makanan, cubaan hidup dan wabak penyakit di dunia, khususnya di Malaysia. Berpanah hatinya ke dunia hasanah, berfi'ah roti hasanah, bukina azab an-nar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muhammad wa ala ahli wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Terima kasih Raylaina. Kes penularan tempatan.